Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat sejahtera semuanya. Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam uh, kelas online bersama Cikgu Azmi. Pada kali ini kita akan menyentuh tentang bab 5 iaitu kekerongguanan, pembesaran dan gabungan penjelmaan. Matematik KSSM tingkatan 5. Jadi kita akan terus saja untuk uh, kita akan melihat apakah yang akan kita, dapat kita pelajari dalam bab yang kelima ini. Okey. Okey. Baik, uh, untuk bab yang kelima ni kita ada empat subtopik. Yang pertama adalah kita akan lihat tentang kekongruenan. Uh, yang kedua kita akan lihat tentang pembesaran. Ketiga adalah gabungan transformasi dan yang keempat adalah terselasi. Okey. Ya itu yang akan kita belajar dalam bab yang kelima ini. Untuk tentang uh, maslahat bab ataupun kepentingan bab ini, contohnya ahli astronomi ya, menggunakan teleskop untuk memerhati permukaan suatu planet permukaan planet yang jauh kelihatan diperbesarkan dengan menggunakan teleskop. Okey, siapa yang tak ingat teleskop tu macam itulah gambar dia eh. Akan tetapi imej yang dihasilkan adalah songsang dengan objek yang asalnya. Pantulan diaplikasikan untuk mendapatkan gambaran yang sebenar. Okey, dalam uh, topik ini kita akan belajar tentang pembesaran, eh, putaran. Okey, apa lagi? Pantulan. Itu semua adalah berkaitan dengan uh, topik ini. Uh, kalau kita tengok pula dari segi sejarah, uh, Johannes Kepler 1571 hingga 1630 merupakan seorang ahli matematik dan astronomi Jerman yang telah membuat dokumentasi tentang kajian tesselasi pada tahun 1619. Beliau menggunakan konsep tesselasi untuk meneroka serta menjelaskan struktur emping salji. Kita akan lihat lebih lanjut tentang tesselasi di penghujung bab ini nanti. Untuk permulaan, mari kita lihat dulu uh, video yang saya sediakan untuk pengenalan khususnya bab 5 ini. Sama-sama kita saksikan. Let me draw a random polygon. A polygon is a closed figure with three or more sides. And we have another polygon here. Are these two figures congruent? Well, they look like each other. But the condition for congruency says that these two figures are congruent if one, when placed on the other, they both should overlap exactly. If we move this one over the first one, we can see that it overlaps exactly. It means they are congruent figures. Let's erase this and draw another polygon. And here's another one. Are these two figures congruent? At first, they don't look congruent. But that's the trick. This polygon, when placed on this one, overlaps exactly. So they are congruent too. Doesn't matter how they are placed, that's congruency. But let's understand a bit more about congruency. When are two figures congruent? It's simple. They should have the same shape as well as the same size. Say we have a shape like this and another one like this. We can easily say that they are not congruent as they are completely different shapes. Now look at this shape and this one. We can see that their shape is the same. But wait, their sizes are different. Which is why these two figures are also not congruent. But what about these two shapes? They have the same shape as well as the same size. They are congruent figures. But we cannot place a figure on the other to know if they are congruent or not. So, how can we say if two figures are congruent or not? We need to understand a simple concept first. Is it only figures that can be congruent? Consider two segments, segment AB and segment CD. Both measure 3 units. Can we say that they are congruent? Of course, we can. Segment AB is congruent to segment CD. What if we have two angles like this with the same measure? Say both measure 60 degrees. Yes, these two angles are also congruent. Coming back to our question. When are two figures congruent? Look at these two triangles. When can we say that they are congruent? We can say that these two triangles are congruent if all the matching sides and all the matching angles are congruent. We will understand more about congruency of triangles in the coming videos. Okey, itulah dia sebanyak uh, video pengenalan tentang kekongruenan, okey. Kita sambung eh. <tuh> baik, uh, kita akan lihat uh, seterusnya 5.1 iaitu tentang kekongruenan. Kekongruenan. Okey, baik. Uh, sila buka pada muka surat 124 buku teks muka surat 124. Kita akan lihat bagaimanakah membezakan antara bentuk kongruen dan bukan kongruen berdasarkan sisi dan sudut. Okey, uh, kalau dapat lihat uh, pada rajah di di skrin, kita ada dua keping jubin dan juga menara berkembar Petronas. Okey, dan juga sebuah kereta dengan gambar tayar. Okey, kaya depan dan tayar belakang. Okey, jadi untuk ke, dua keping jubin ini, walaupun dia dia punya kedudukan dia tak sama, kan? Dia seolah-olah macam pantulan. Okey, tetapi dia dipanggil kongruen kerana saiz dia sama, corak dia sama. Okey. Uh, luas pun sama. Uh, walaupun dia punya kedudukan tu berbeza. Maka dipanggil sebagai kongruen. Uh, matching lah matching eh. Kemudian yang menara berkembar Petronas pun sama. Dua dua menara yang sama tinggi, sama bentuk, sama saiz, kan? Maka dipanggil sebagai kongruen. Begitu jugalah dengan Uh, gambar tayar kereta tu okay? tayar depan yang tayar belakang dipanggil kongruen kerana saiz dia sama corak dia pun sama Okay, tapi kalau ada jenis kenderaan yang tayar depan dikecil tayar belakang dia besar maka itu tak dipanggil sebagai kongruen sebab saiz tak sama ok itu adalah uh, contoh uh, dalam situasi harian apakah yang dimasukkan dengan kongruen baik kita lihat seterusnya buku teks muka surat 125 Okey 725. Kita lihat ada dua objek ini. Okey, yang telah disiapkan dengan warna, warna su pada sudut dan juga ditandakan pada sisi. Okey. Kalau kita perhatikan, aa, objek yang ini yang yang sebelah kiri ini dia sama dengan objek sebelah kanan. Okey, cuma yang sebelah kanan ni dia dah berpusing. Okey, sama kan? Cuba tengok eh. Objek eh, Kalau saya katakan ni sebagai objek Yang ni adalah objek Yang ni adalah image okay, Benda yang sama Benda yang sama Cuma Yang image tu dia dah terbalikkan dia Tapi Kalau tengok dari segi uh, Sisi yang sama Tentulah kita akan ambil Sekejap saya pandang, eh Sisi yang sama eh uh, Untuk uh, AB AB ni dengan RQ uh, AB dengan RQ Okay uh, Sama kan PQ pula sama dengan mana? PQ ada ah, uh, CB ni sama dengan PQ. Satu lagi? Mana yang sama? Mana Siapa nampak? Mana lagi yang sama? DC sama dengan mana? DC? SP PS. Ah, SP ataupun PS. Okey. Kita nak tahu dia sama tak sama berdasarkan dia punya tanda tu tanda tu menentukan dia sama lah okay, kalau tengok dekat yang di sini dia buat tanda tiga kan, tanda tiga ni yang dekat SP pun sama, ada tiga tanda tu menunjukkan dia sama sama tu maksudnya, sama panjang lah kalau sini dia bagi tahu sini 5, 5 cm maknanya sini pun 5 cm lah itu kelebihan tanda tu, jadi kita tahu dia adalah sama ok, dan tanda ni tak sama pula kalau yang panjang ni, DC ni dengan yang ni tak sama sebab itu tanda tu berbeza yang ini tanda tiga. Ini tanda dua. Maksudnya panjang dia tak sama. Okey. Dia panjang tu sama berdasarkan tanda tu lah. Tanda tu sama maknanya panjang sama. Begitu juga dengan sudut. Okey. Sudut ni kan. Yang warna kuning ni sama dengan. Uh, sudut sini sama dengan P. Okey. S sama dengan D. Manakala R sama dengan A. B sama dengan Q. Itu uh, adalah sudut yang dipanggil sudut sepadan. Sudut sepadan maksudnya. Saiz sama kalau saiz itu 60 sana pun 60 jugaklah. Ah ha, itu masuk dia. ini dia dalam bentuk nota kita boleh nampak lebih jelas kerana dia letak dalam bentuk berwarna. Jadi kita nampaklah mana yang warna sama tu samalah eh? kan. Okay? Tapi kalau dalam soalan dia takkan bagi dalam bentuk berwarna. Dia akan bagi dalam bentuk darjah. Jadi kena kena pastikanlah bila darjah sama maknanya baru dipanggil sebagai kongruen. Okay? Ha, dalam dalam situasi ini kita akan lihat kongruen tu membawa maksud bahawa dari segi bentuk dia sama walaupun dia berubah arah kan dia macam terbalik sikit tapi dari segi bentuk dia sama tetap sama saiz sama panjang sama sudut dia sama baru kita panggil dia congruent Okay ha, tapi tak bolehlah kita buat perbandingan antara D dengan P Okay tak sama memang tak sama dari segi darjah kita kena nak, nak buat perbandingan mesti bandingkan dengan uh, sudut yang sama Ha, uh, baru betul. Macam D dengan P ni tak boleh kita buat perbandingan sebab bukan sudut yang sama. D yang D ni, yang D ni layak dibandingkan dengan S. Ha, uh, sebab kedudukan ni macam tu. Okey. Ha, uh, dia maksudnya sudut yang matching lah dengan dia kan, yang sama. Okey. Yang C pula sudut yang sepadan dengan dia adalah P ni. Baru betul. Baru betul kita buat perbandingan. Bila kita buat perbandingan, maksudnya Katalah dekat C ni saiz darjah dia adalah uh, contohnya 50 lah. Kan? So dekat P ni walaupun sudut P tu sama dengan C tapi dekat P ni adalah 56 darjah. Ha, jadi sekarang tak kongruen sebab tak sama. Sudut C tu lawan dengan P sebab sudut yang sama. Dia padan dengan P tu. Tapi bila kita tengok dari segi darjah tak sama pula nilai dia maka ia bukanlah kongruen. Kongruen ni maksudnya dia berdajah adalah sama. Mesti sama. Okey. Kita pergi seterusnya. Buku teks, buku surat 125. 125 contoh yang pertama. Okey. Tentukan sama ada setiap pasangan rajah berikut adalah kongruen. Okey. Kalau kita tengok dari segi rajah ni. Uh, ada tak yang tak sama? Cuba beritahu ada tak yang tak sama? Uh, CA ni garis CA ni sama dengan mana? PQ. Ah ha, PQ. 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 Okey. Kemudian satu lagi AB sama dengan mana? RP. Ha AB sama dengan RP. Uh, CB uh, RQ. RQ. Okey. Kita perhatikan uh, benda ni objek ni dia sama dengan yang ni. Cuma kedudukan dia ber berubah. Kalau kita boleh nampak bayang-bayang uh, Kita boleh buat imajinasi lah sikit eh. Benda ni seakan-akan dia bergerak uh, Macam ni Dia bertukar arah Dia seolah-olah macam Sekejap eh uh, Dia jadi sekejap, Macam tu kan Dia pusing macam ni pusing Dia berpusing Ataupun ni lah Yang ni Pergi sini uh, Dia terbalik Macam jadi arah sini eh Sekejap Um, uh, dia berpusing Macam mana dia pusing ni Dia jauh pusing ni Dia pusing macam ni ha, Okay Kita boleh kena pasti dia sama Berdasarkan pertama adalah Dari segi Sisi uh, dia Kan Jadi macam CA dengan PQ uh, AB sama dengan RP CB dengan RQ Macam mana kita boleh tahu dia, uh, dia congruent Pertama tengok dari segi sisi uh, yang sama dengan ukuran yang sama Contoh paling mudah, tengok AB. Kalau AB tadi ni, kita buat perbandingan AB ni sama match dia dengan RP. Kan? Dia punya panjang pun sama. Iaitu 5 cm, sini pun 5 cm. Okey? Tapi tak cukup dengan satu. Kita kena mesti test semua. Congruent ni maksudnya semua sama. Satu je mistake ataupun satu je slack, kita panggil dia tak congruent lah. Uh, congruent ni mesti semua sama. Okey, baik. Kita kalau kita dah, dah test AB dengan RP kita test pula CA dengan PQ sisi yang sama yang padan dengan jum, dia punya uh, panjang pun sama iaitu 12 maka CA dengan PQ pun adalah congruent test pula CB dengan RQ CB pasangan dengan RQ tetapi CB ini tidak ada dia punya nilai tak ada dia punya panjang bila tak ada panjang kita kena carilah so nak guna apa kita guna Teorem Pythagoras. Okey? Semua tahu kan? Apabila diberikan sebuah segitiga, kena tahu dulu yang mana hypotenuse. Pertama, tentukan kat mana sudut sama rajah. Ha ni, sama rajah. Maka yang hypotenuse adalah sudut yang bertentangan dengan 90 darjah. Ini apa lagi ni? Okey. yang inilah dipanggil sudut hypotenuse. Sudut yang paling panjang. Oleh kerana sini dia bagi 12, sini adalah 5. So, kita guna tambahlah. Okey, 5 kuasa 2. 5 kuasa 2 tambah 12 kuasa 2. Punca kuasa 2, kita akan dapat 13. So, sini adalah 13. Ha, ini 13. Jadi, sini pun 13. Dekat sini pun 13. Saiz ha, panjang yang sama. Jadi, RQ dengan CB juga congruent. Last kali kita akan tengok sudut pula. Ha, sudut ni last lah. Nak tentukan dia congruent sepenuhnya. Okey. Yang sini confirm semua darjah. Okey ah ha, samalah. Ah ha, yang sini pula C ni sudut kat sini sama dengan yang hujung ni kan Q pun sama iaitu 22.6, ini pun 22.6. Last sekali yang sudut dekat R. Ah ha, yang R ni. Dekat sini lawan dia adalah sudut B. Sudut B dengan sudut R. Okey, dekat B ni adalah 67.4, dekat R ni tak ada dia punya darjah. Maka kita kena dapatkan dia punya darjah iaitu menggunakan 180 darjah 180 tolak 90 tolak 22.6 kita akan dapat 67.4 sama dengan sudut pada B maka sudut pada R ni adalah 67.4 sama dengan sudut pada B maka keseruhannya kita akan buat kesimpulan bahawa rajah itu adalah kongruen kerana pertama bentuk dia sama bentuk dia sama macam mana bentuk dia segi, tetap segitiga lah maksudnya ah ha. dia asal dia macam ni Kan? Lepas tu dia baring macam ni Pun Sama lah maksudnya Yang tak sama adalah macam ni Asal dia begini Kemudian jadi macam ni Ha, ini tak sama lah Sebab ini segitiga Perut tegak Yang ni segitiga sama kaki Tak sama Jadi Kalau macam ni Case dia tak konggul langsung Kerana Dah berubah bentuk Bentuk asal dah berubah langsung Out sekali Kita tak tima lah Tapi yang Pertama tadi kita kita terima sebab bentuk dia masih sama iaitu segitiga sudut tegak walaupun dalam keadaan baring. Kedua kita akan tengok panjang sisi. Okey, mana sisi yang sama? Ha, meshkan dia, mana yang sama yang sepadan, tengok panjang dia sama tak? Kalau sama semua sisi tu adalah kita baru kita panggil dia congruent. Kemudian kita tengok pula dari segi sudut. Pastikan sudut pun sama. Sudut yang uh, sepadan masih sama. Kalau sama saiz dia barulah kita panggil kesemuanya adalah congruent. Okey? Boleh setakat ni? Jangan remind B, Bisa. okay? Boleh, Boleh, Ustaz. Baik, kita pergi soalan seterusnya. Soalan B. Okay. Dekat sini mana yang tak sama? Sekarang saya tanya. Email B. Cuba perhatikan dekat mana yang yang slack sikit, yang tak sama. Ataupun semua sama? A dengan uh, B, U, T. A dengan B, U, P. Oh. Garis... Okay. Kalau kita tengok hmm, baik, kalau kita tengok AB ni, AB ni yang match dengan dia yang mana? UP ke TU? UP kan? UP kan? UP. Ha, UP ni kan? Okey. Sekarang ni antara AB dengan UP. AB tu 8 cm. UP berapa cm? Cuba tengok. Sini 4. Okey, paras ni 4 kan? Ni 4 cm kan? 4. Paras ni berapa? 3 kan? Sebab ni sama kan? Ni dengan ni sama. Maknanya sini pun 3 lah Jadi kalau ni 4 Sini pun 3 ha, Ni 4 tambah 3 7 UP baru 7 Sama tak? Tak sama Bila tak sama Automatik dia adalah bukan Bukan apa? Bukan kongruen Boleh? Banyak lagi sebenarnya Kalau nak tengok Ada lagi 2-3 yang slack kan Tapi satu je Satu je jumpa Yang tak sama Automatik dia adalah bukan kongruen Siapa yang kat tangan ni? Anis, apa? Ahmad Kamani yang tanya apa? Anis ke tak apa ni? apa Anis gambarnya tu? Okey, baik. Okey, eh? jadi saya ulang balik. Uh, soalan B ni adalah bukan kongruen kerana ada satu sisi yang sama tapi dia punya panjang tak sama. Sama maksudnya AB tu, ha nah, ni eh. AB tu, ya eh? Garis AB ni dia pasangan dia adalah UP. Pasangan dia, pasangan dia Maknanya sama, sama, sama sisi lah Tetapi dari segi ukuran tak sama Yang AB ni 8 UP ni 7 Macam mana saya tahu 7? Sebab yang ni 3 Ni 3. Kalau ni 3, sini pun 3 lah Kan? Dari sini ke sini 3 Ni 3 Yang ni 4, 4 x 3, 3, 7 Tak sama lah, sebab AB 8, UP 7 Jadi, automatik bukan congruent Boleh eh? Uh, Okey, baik kita pergi seterusnya. yang lagi. Jap. Okey, jumpa sekejap. Okay, kita pergi soalan C pula. C ni congruent ke tak congruent? congruent Kongruen eh? Okey, cuba pertama sekali tengok objek tu adalah sama, cuma dia terbalik. Okey, yang sini objek, yang ni adalah image. Objek dan image adalah terbalik. Dia macam seolah-olah pantulan. Seolah-olah macam ada cermin kat depan ni Sini kan ha, ni, ha, tengah, tengah ni cermin ada ha, Dia reflex Okey Tetapi Dari segi bentuk Tidak berubah Sama Pertama sekali cuba tengok Sisi yang sama tu Sama panjang tak? Okey DA tu DA sama jodoh dengan siapa? Ha. DA tu jodoh dia dengan siapa? SR Ay. RQ. RQ kan. Jadi mudah lah. Saya rasa tak ada masalah kot kalau kita nak tengok jodoh dia. DA jodoh dia dengan RQ. Jadi DA tujuh, RQ pun tujuh. Ha, lepas lah. Okey lah. Okay, tengok lain pula. DC jodoh dia dengan? DC jodoh dia dengan? SR. Kan? Ha. DC jodoh dia dengan SR pun juga 8 cm. Okey lepas. AB jodoh dia dengan PQ. Panjang pun sama iaitu 9 cm. Okey, selesai. Dia punya dia punya panjang tu semua sama. Okey. Tengok sudut pula. Sudut dia. Yang ni 83 kan? Sudut B ni 83 sama dengan sudut P. Ha, sebab sudut P dengan uh, B dengan P tu sama. Jadi kita tengok nilai dia. Nilai dia pun sama. Maka kita panggil dia congruent. Betul juga dengan sebenarnya lah. Nombor tujuh ni. Kan? Sudut R ni sama dengan sudut mana? D kan? Ha. Tapi dekat D ni tak ada nilai. Haa. Dekat A tu Sudut A ni Sama dia adalah jodoh bagi sudut D Betul kan? Tetapi dekat A tu Dekat R ni Nilai dia adalah 97 Sedangkan dekat D ni tak ada So apa kita nak buat? Untuk membuktikan dia adalah kongruen, Apa nak buat? Ni maybe Apa nak buat? Sudut dekat D ni tak tahu Macam mana nak buat? Kira sudut set. Ya, kira, sudut. Sudut. Kira sudut. Kira sudut. Kira sudut. Macam mana nak kira? Kita gunakan apa? Theorem Pythagoras. Theorem Pythagoras. Right. Theorem Pythagoras. Right. Bukan bukan. Kita dah Sudut pedalaman. segi empat. Sudut pedalaman. Sudut pedalaman. Sudut pedalaman. Sudut pedalaman. Sudut pedalaman. Sudut pedalaman. Sudut Kalau sebuah segi Sudut pedalaman. Sudut pedalaman. Sudut pedalaman. Sudut 360. 360. 360 kalau 360. Eh, kalau dia bentuk uh, pentagon berapa tahu pentagon ha. pernah ingat 5. pernah pernah tengok M formula ni 480 M tolak 2 5. darab dengan 360 eh bukan 360 180 pernah, pernah tengok formula ni tak pernah pernah, pernah. Ha. formula ni untuk apa jadi pernah uh, eh, Formula ni untuk Pendalaman. cari jumlah sudut pedalaman sebuah poligon. Sekata. Okey. Tak kiralah berapa punya poligon tak kisah. Kita tahu dia punya n tu dulu. n ni apa dia? n tu adalah bilangan sisi. Okey. Ha jadi dalam kes ni ni adalah sebuah segi empat. Segi empat dia punya sudut pedalaman dia jumlah sudut pedalaman adalah 360. Jadi untuk mencari nilai d tu kita tolakkanlah 360 tolak dengan 83. Tolak dengan 90 Tolak dengan 90 Dapatlah jumlah kat sini Maka jumlah dia adalah 97 ha, 97 Sama lah dengan R kat sini Oleh kerana bentuk sama Sisi pun sama Sudut pun sama Maka kita Buat kesimpulan bahawa Objek ini Kedua-dua raja itu adalah Kongruen Boleh eh? Okey, baik eh? Boleh eh? Satu lagi Soalan D okey muka surat 126 apakah uh, raja ini kongruen ataupun tidak kamu boleh tak. Okay, bagi tahu tak okey bagi satu okey kalau bukan kongruen bagi satu hujah kat mana yang tak sama nah ha. bentuk sama sudut sudut okey okey kejap uh, sudut P ni yan dia sama dengan mana C ke A atau B? Sudut P tu, sudut P. C. C kan? Betulnya C. Ha. Betul C. Ah. C. Okey, baik. Macam mana kita nak buktikan uh, sudut tu tak sama? Macam mana Siapa boleh bagi tahu? Hmm. Kira sudut kedalaman dia. Yang mana? A, B, C. 180. Baik. Baik, tengok sini eh. Yang ini saya buat besar sikit. Yang ni dia tanda macam ni je. Apa nama segi tiga tu? Apa nama segi tiga ni? Segi tiga sama kaki. Sama, sama kaki. Segi tiga sama, sama kaki. Sama kaki. Sama kaki. Kalau segi tiga tu macam ni? Sama sisi. Eh? Ha. Sama sisi segi tiga sama sisi. Ha. Kalau segi tiga sama sisi ni, automatik ni adalah 60 kan? Betul tak? Ni ni 60, ni 60. Ni 60. Ah. Sebab dalam segi kan jumlah sudut perdalaman dia adalah 180 kan? Kalau kita totalkan semua ni, 60 tambah 60 tambah 60 kan kita dapat kosong. Okey, jadi kalau segi yang sama sisi, otomatik sudut dia adalah 60-60. Tapi yang kalau sama kaki ni, yang ini dia tak sama dengan yang ni. Saya buat ni double eh. Ha, tak sama eh. Cuma yang kaki sini, yang dekat sini sama dengan sini je. Tapi yang ni tak sama. Okey. Katalah sini 50. Ini 50 eh. Okey, untuk cari yang bawah dua ni macam mana buat? Apakah formula dia? Siapa tahu? Siapa tahu? Ha, nak cari ni. Nak cari x 2 bagi 2. 180 Tolak Tolak 50 nah, kan. Tolak 70 Tolak 70 Ha 70 Tak 70. tak, tak kita ni. Ha. Saya buat Saya buat PRQ dulu Okay 103 30 Okay Lepas tu apa nak buat Bahagi kan Bahagi dengan Bahagi dua Bahagi dua Sebab ada dua sisi Sebab ada dua sisi kan Kita bagi dua lah ha. Tolong kira berapa apa, -apa yang 65 65 eh Okay So 65 65 sini Maknanya Dekat X sini Okay Sini pun ni adalah 65 Okay Sini pun adalah 65. Dan kalau kita totalkan balik ketiga-tiga sudut tu, kita akan dapat 180. Ha, baru betul. Okey? Cara nak semak. Nak semak sudut segitiga tu adalah uh, 180. Totalkan semua sekali. Mesti dapat 180. Kalau terlebih, maknanya salah sudut kita tu. Okey, sekarang tu 65. Maknanya sini sekarang, sini 65 tau. Kan? Sini 65. Sini pun 65. Haa. Okey, sekarang kita test ABC pula. Segi tiga ABC. Saya besarkan sini. Dia bagi sini je, 70. Maknanya sini pun adalah automatik 70. Kaki sama kan? Yang sini tak sama tu. Ha, yang sini adalah tak sama. Macam mana nak cari ni? Ha. Tolak. Ha? Tolak? Satu pun turun. Satu pun turun. Ha, ha. Macam ni? Macam ni? 180 180 180 tolak dengan 180 180 tolak dengan 140, 140 70, 70, 70 70 tolak 70 macam ni boleh? boleh huh. berapa? jawapan ni 40 4 10 betul tak? betul Betul eh? Uh. Maknanya dekat x ini adalah 40. Sekarang adakah sama sudut tu? Ha, yang sebelah sini tak. Email dan imej sama tak? Tak sama. Tak sama. Tak, okay. tak. tak sama. Maknanya sudut tak sama maka kita akan anggap sebagai bukan bukan kongruen. Bukan kongruen. Hmm, boleh eh? Okey, walaupun asalnya tadi, uh. walaupun asalnya kita nampak rajah tu seakan-akan sama, kan? Dengan sini 8 cm, sini pun 8 cm. Tapi jangan mudah tertipu kerana kita kena check keseluruhan sisi yang lain dan juga kena check juga dari segi sudut. Pastikan sama. Jadi kongruen ni adalah dari segi bentuk sama, dari segi sisi sama panjang dan sudut pun sama. Barulah kita panggil dia kongruen. Okey. Baik, latih kendiri eh. Tolong tanda kat buku teks ni. Tutorial latihan kendiri 5.1A soalan 1 dan soalan 2 muka surat 126. Okey. Latihan kendiri 5.1A soalan 1 dan soalan 2 muka surat 126 buat dalam buku uh, nota matematiklah. Buku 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 tulis tu. Buku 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 petak matematik. Okey kita pergi seterusnya. Ada soalan tak setakat ni? Tak ada. Soalan, tak ada eh? Boleh eh? Okey kalau tak ada soalan kita Boleh. pergi seterusnya. Buku teks muka surat 127. 127. Kita akan lihat apakah ciri-ciri kekongruenan segitiga. Okey, kita akan membuat dan menentusahkan sahkan terhadap kekongruenan segitiga berdasarkan sisi dan sudut. Okey, baik. Dalam buku teks muka surat 128 ada diberikan dia punya ciri-ciri uh, ataupun sifat kekongruenan segitiga. Yang ini kita tak perlu hafal. Jangan risau. Kita tak perlu hafal dia punya eh punya apa? ciri-cirinya lah. Sebab kita tengok pun dah tahu dah. Kita hanya tengok aje. Okey. Macam tadi saya bagi tahu, a uh, kongruen ni pastikan sisi tu sama, padan dia, jodoh yang sama. Bila jodoh sama, tengok panjang sama tak? Kalau sama, itulah dia. Okeylah tu. Kongruen dah maksudnya. Okey. Yang ini dia bagi dalam bentuk uh, jadual untuk kita lebih memahami dia punya sifat kongruen tu untuk segi tiga. Dia berikan dua, dua raja yang sama. Raja pertama sebelah, sebelah sini uh, boleh kita katakan ni sebagai objek. Ni image lah. Okay. Sini objek, sini pun image. Lebih kurang. Eh? Jadi, kita nak kena pasti dia adalah berdasarkan uh, dia punya nak panggil kod pun tak kod lah macam ni. Eh? Dia punya petua lah. Eh? Petua eh. CC, CC, CC. Ataupun dalam bahasa Inggeris dipanggil side, side, side. S, S, S. Okay. Uh, kalau kita nak hafal dia punya kod ni, kita kena ikut bahasa Inggeris. Tak boleh bahasa Melayu. Kerana kalau bahasa Melayu, semua tu semua S, S, S. Okay. Ha, uh, cuba perhatikan dekat uh, tulisan warna biru tu. Kalau kita nak buat short form menggunakan bahasa Melayu, kita akan dapati bahawa semua kod dia nanti akan menghasilkan s s s. Jadi semua sama. Okey, sebab itu kalau nak ikut nak nak menghafal, kalau nak menghafal lah. Nak menghafal kod ni, kita kena ikut bahasa Inggeris. Okey, kalau side angle side, kita akan namakan sebagai s e s. Okey, tapi untuk untuk makluman kalau saja, kita tak perlu hafal. Cukup kita faham kongruen tu adalah sisi yang sama panjang. Pertama tengok daripada sisi yang jodoh dia sama. Maksudnya padan, sepadan. Dah lah sepadan. Lepas tu dia punya ukuran pun sama. Barulah kita panggil dia congruent. Itu je. Okay. Uh, okay. Baik. Uh, untuk lebih mudah. Kalau saya kan, saya tak perlu tengok dia punya ciri-ciri ni. Yang ni semua ni kan. Okay. Kita tak perlu nak tengok sangatlah, lah. Nak ambil berat sangat. Cuma, kenapa, macam mana kita tahu dia ni adalah uh, SSS. Okey, tengok pada rajah ni, kat sini, kan? Dalam rajah uh, pertama dan kedua ni, tak ada pun dia tanda tentang sudut. Dia tanda pasal sisi, kan? Ni satu, ni satu, ni satu, kan? Ini pun sama. Dia tanda sisi, kan? Warna biru tu menunjukkan sisi. Jadi, ini adalah sisi, sisi, sisi. Ini pun sama. Sisi, sisi, sisi. Jadi, kod dia adalah SSS. Senang je. Tengok pada rajah tu. paling tengok pada dia punya label tu. Okay. Cuba tengok yang kedua pula. Okay. Yang kedua ni, dia adalah sisi, sudut, sisi. Ataupun, side, angle, side. Macam mana saya tahu? Tengok sini. Sisi. Sisi. Kan? Ni sudut. Ha, Okay. Jadi, sisi, sudut, angle, sisi. SAS. Okey. Ha, tempat tengok pada tanda biru tu. Okey, tak nampak lagi. Kita tengok pula yang ketiga. Yang ketiga yang yang ketiga. Yang ketiga. Ha, okey. Dia adalah ni apa? Sudut kan? Sudut adalah angle lah. Angle ni apa? Sisi kan? S. Ni apa? Angle A. Jadi S ha, A S A. Tu kod dia. Okey, tengok pada rajah. Uh, dan kod ni uh, dia tengok dia mau masuk tau. Sebenarnya kod ni mau bahawa sudut A ni sama match dengan P. Panjang AC ni sama match dengan PR. Sudut C ni sama match dengan R. Itu maksud dia. Tapi untuk memahami lebih jelas maksud uh, nak nak tahu dia punya kod tu yang mana satu, dia ni dia punya dia punya sifat tu yang mana satu. Ni sifatnya adalah ni adalah A sebab ni sudut kan. Ini adalah Sisi ha, S lah Side Ni adalah sudut Angle Jadi dia punya sifat dia adalah Angle Side Angle ha, Boleh Kita tengok yang keempat Yang keempat Okay Ni apa Angle kan A lah Angle Okay Yang ni apa Angle juga A lah Yang ni apa Sisi Jadi S Jadi sifat dia adalah Angle Angle Side Ataupun AAS Boleh Ha, uh, kalau kita terbalik pun tak apa kan? Terbalik pun tak apa. Kita sebut ni dulu. Ha, uh, ni apa sisi kan? Side, angle, angle pun boleh. Kan? Tak ada masalah. Sama je benda. Semua sama. Yang penting kita faham tanda biru tu. Tanda biru tu menunjukkan apa? Sama mesh dengan yang mana? Ha, uh, tu je. Okay? Ha, uh, sama lah macam ni. Okay? Yang ni adalah angle. Angle, angle. Semua angle kan? Jadi A, A, A lah. Semua angle, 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 angle. Yang ni pula, side, S. Ni pun side juga, S. Yang ni lah angle, S, S, A. Boleh? Hmm. eh? Yang ni kita tak perlu hafal dia punya definisi. Cukup kita faham je dan kita tahu dia punya ciri-ciri je. Cukup. Okay? Macam tadi, kalau kita dah faham tentang ciri-ciri ciri dia adalah Pertama, bentuk dia sama Kemudian daripada panjang panjang sisi tu sama match je aa, jodoh dia kemudian sama panjang sisi dia, dia punya sama panjang dan sudut tu sama saiz. itu menunjukkan dia kongruen. Okey. Baik. Kita pergi contoh kedua muka surat 129. 129 eh. Okey. Tentukan sama ada setiap pasangan segitiga yang berikut memenuhi sifat kekongruenan. Segitiga segitiga justifikasikan jawapan anda. Okey, baik. Yang A ni macam mana nak cerita ni? Adakah dia memenuhi sifat kekongruenan? Ha, uh, pertama bentuk dah tak sama tu. Bentuk tak sama. Uh, tapi sudut dia macam sama. Sudut dengan dia punya sisi sama. So, apakah jawapan kita? Nak bagi tahu dia ni sama uh, kongruen ataupun tidak. Adakah dia memenuhi sifat kekongruenan ataupun tidak? Siapa boleh bagi tahu pendapat? Then maybe saya Kenapa tidak? Hmm. Sebab sudut lain uh, sisi apa sudut yang lain dia berbeza. Sudut, sudut yang lain sudut berbeza. Okay. okay. Sudut baik, yang baik. lain. Okey. Uh, perhatikan uh, katalah kita kata ni sama tau. Ni 25 ni dengan 25 ni sama. Okey. Cuba tengok yang ni pula. Yang ni, yang saya buat ni, saya buat tanda dengan segi empat yang ni kan sudut ni sama dengan yang mana yang hujung ni kan betul tak betul tak betul ha, Okay. secara mata kasar tengok sama saiz tak gagak agak agak-agak lah sama saiz tak. tak sama saiz kan Automatik tak out Okay. sebab tak. sebab yang ni besar sikit yang sini tiru sangat jadi tak sama lah Okay? maknanya Automatik kita punya kesimpulan adalah tidak memenuhi sifat kongruen kerana dari segi dari segi luas pun tak sama nampak ni yang ni lebih besar yang ni lebih besar sikit, yang ni kecil walaupun sisi tu dia twist nilai yang panjang sama okay? tetapi dari segi saiz ataupun luas segi tiga tu dah tak sama, maka dia tak menunjukkan ciri-ciri sifat kongruen, sekali lagi kita berpegang pada prinsip bahawa kongruen ni masih sama saiz, luas pun sama sisi sama, semua samalah ok, uh, itu adalah kongruen, baik, tengok B pula adakah ni memenuhi juga sifat kongruen ataupun tidak? Dari segi bentuk sama tak? Tidak, tak, eh tak bentuk sama, kan? sama. Tak, nah, jauh beza. Kan? Ha. Walaupun ha. kita kita mungkin terpedaya dengan sini 5cm, sini pun 5cm. Eh, Ni 10cm. lah. Ni tak adalah awak nak ni. Yang ni 4 ni 8. Okey, ni 3 ni 6. Ha, mungkin boleh kalau ni darab 2 dapat 6. Ni darab 2 dapat 10. Kan darab 2 dapat 10, darab 2 dapat 8. Ha. Mungkin sama ni tapi sini pun sama 53.1 53.1. Yang ni pun sama 369 369. Tapi tetap tidak memenuhi sifat kongruen. Kenapa? Kerana luas tak sama. Kan? Luas tak sama. Walaupun dia punya uh, dia punya ukuran tu hampir sama, Hampir semua sama, tetapi dari segi luas tak sama. Yang ini lebih kecil daripada yang ni. Ni lagi besar. Jadi bila luas tak sama, kita anggap sebagai tidak memenuhi sifat kekongruenan segi tiga. Boleh eh? baik kita pergi seterusnya Muka surat yang sama contoh yang ketiga rajah di bawah menunjukkan dua segi tiga yang kongruen dia dah bagi tahu orang lah bahawa dua rajah ni adalah kongruen diberi sifat kekongruenan segi tiga yang digunakan untuk menentukan kedua-dua segi tiga itu adalah kongruen ialah sudut sisi sudut asa lengkapkan jalan di bawah dengan ciri-ciri yang lain terlibat dalam sudut sisi sudut A S A. Okey. Baik. Yang pertama, okey, kita nak bagi tahu juga. Bila kita baca sudut, kita kena sebut tiga huruf. Ingat eh. Bila nak baca sudut, mesti ada tiga huruf. Satu, dua, tiga. Okey. Kalau dia kata sudut A C B, ni kan? A C B maksudnya sini A C B. Sudut itu teta tu dekat C. Ha ni. Tu teta dia. Ni adalah teta. Okey. Kalau saya letakkan D, F, E, theta kat mana? Theta dekat F, tengah-tengah. Mana huruf yang tengah-tengah, itulah tempat kedudukan theta. Theta ni apa? Theta ni tempat kita letakkan tanda darjah. Okey? Ha, jadi, bila huruf tengah-tengah tu menunjukkan kedudukan theta. Theta tu adalah tempat letakkan darjah. Okey, baik. Sekarang, dia dah bagi tahu kat sini, A, C, B sama dengan D, F, E iaitu A, C, B yang ni dengan D, F, E. D, D, yeah, yeah. D, F, E. ha ni sama. Okay. Sisi yang sama pula. Kita kena lengkapkan jadual ni. Manakah sisi yang sama? Hmm. C, B, E, F. C, B dengan E, F kan? CB ni Yang ni CB dengan EF Okay Tengok dah tahu kan Sama panjang Dia punya Sebab dia dah bagitahu dah ni congruent Okay Sebab dia dah bagitahu dah Ni adalah congruent Dia suruh Bawa keluar senarai je Sisi yang sama tu je Okay Tak perlu kita petikalkan Betul ke congruent Dia dah bagitahu dah Kita ikut je Okay Dia dah bagitahu yang pertama Sudut ni adalah Yang sama Iaitu ACB Match je dengan DFE Kemudian sisi yang satu lagi yang sama adalah CB match je dengan EF. Okey. Kalau AB Ha kalau AB ni match dengan mana eh? Siapa boleh bagi tahu? ED. AB e, sama dengan ED. E, e, Okey. Kalau uh, CA Ha CA dengan mana? boleh eh? Ya ni kita kena pastikan kita dapat lihat betul-betul. The sisi yang sama jodoh dia. Boleh, Bang. Saya gunakan perkataan jodoh supaya dia nampak sama lah Boleh saya. Yang yang sama sama match lah dengan dia, eh. Okey, boleh. Okey. Kemudian sudut satu lagi. Uh, apa lagi yang kita boleh sebut? Okey, kalau saya bagi tahu macam ni. Sudut ABC. Sudut ABC ni ABC kan? ABC B tengah-tengah, maknanya B theta tanda dekat sini. Ada nampak? Boleh. Ha, kalau sudut ABC ni sama jodoh dengan mana? Saya ha, beritahu Sudut D E F D E F eh ha, D E E F Ah ni Jadi Dia sama dengan D E F E tengah-tengah E tengah-tengah maknanya E theta Ini maksudnya E tu adalah tanda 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 dajah tu lah Boleh? Ha, Boleh eh? Baik dan contoh lain tentulah lebih kurang. Baik kita lihat uh, seterusnya contoh empat. Ha, ini yang terakhir. Contoh keempat. Raja di bawah menunjukkan sebuah segitiga EFG. Okey. Diberi satu lagi segitiga KLM. Okey, dia tak bagi tahu raja tapi dia bagi tahu segitiga tu ada. Nama dia KLM. Mempunyai bentuk dan saiz yang sama dengan segitiga EFG. Nyatakan sifat kekongruenan segitiga yang digunakan untuk menentukan kedua-dua segitiga itu adalah kongruen Sekiranya ha, Dia bagi syarat A ni EGF Sudut EGF sama dengan KML ha, Lepas tu yang kedua EFG sama dengan sudut KLM Dan EF sama dengan KL Kalau nampak macam ni Itu adalah maknanya sudut lah E kan, EGF ha, Ni maknanya sudut EGF ha, Di tengah ni EGF ha, Tu ha, maksud dia G ni tengah kan? G ni adalah teta. Okey. Okey, baik. Dia menyatakan sifat, ya, Nyatakan sifat kekongruenan tu. Ha, maknanya kita kena tahu kod lah, kod dia. Jadi, dia tak suruh lukis pun kan? Dia tak suruh lukis. Okey, suruh lukis. Tak kan? Dia menyatakan sifat je. Jadi, kalaulah uh, ada lagi segitiga yang sama. jangan lebih sama macam ni, kita buat kita anggaran dia lebih kurang yang sama. Nama dia adalah KLM. Okey. Dia suruh menyatakan sifat kekongrunan. Kekongrunan segitiga tersebut. Okey. Tanpa menggunakan rajah, kita boleh tahu dia punya kod tu. Ha, tengok macam mana kita buat eh. Ha, tengok saja dia punya uh, ni. Dia punya term tu. Tengok yang pertama eh. Yang ni adalah uh, sudut kan. EGM sudut. Hmm, jadi S lah. S eh, sudut lah. Yang kedua ni pun sama sudut. EFG dengan KLM. Sudut juga. Jadi S lah. Okay. S. Anda nah, tak pakai bahasa Melayu lah. Kena pakai bahasa Inggeris. Kan? Kalau saya pakai bahasa Melayu, dia akan jadi SSS. Semua SSS. Jadi kita pakai angle. Kan? Yang ni adalah angle. Kan? Tentang angle sudut kan? A lah. Yang kedua ni pun pasal angle kan? Pasal sudut. Uh, A jugalah angle. Yang ketiga ni pasal apa? Sisi kan? Sisi, maka S, side. Jadi, kod dia adalah EES. Senang je macam tu, boleh tak? Dia cuba kita tahu saya yang B pula. B, bagi tahu saya yang B pula. Apa dia punya sifat dia? Yang pertama ni apa? Ni apa ni? Sisi ke sudut? S. S, side. Sudut. Yang kedua ni apa? S, side. FG dengan LM ni adalah sisi ke sudut? Sisi. Sisi, sisi. Sisi. S lah. Yang ketiga ni, EF dengan KL. Sisi ke angle? S eh, side. Side ke angle? Sisi. Side. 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 Jadi, SSS. -S -S. Side. Okay? Jadi, SSS. Okay, S -S -S. yang ketiga, C. Side. Yang ni adalah tentang sisi kan? Side. Okay, S. C yang ni adalah tentang... Sudut. Sudut. Angle. A. Hmm, yang angle. last kali, EG dengan KM. Sai. Sa Jadi S A S. Selesai. Boleh? Uh, cuma kalau kalau lah keluar dalam SPM kan dia menyatakan sifat kegunaan ni, kita janganlah tulis kod macam ni. Kita tulislah dia punya uh, ayat penuh dia. Angle, angle, side ataupun dalam bahasa Melayu dia sudut, sudut, sisi. Ah uh, tu lebih jelas lah Okey, kod ni untuk kita lebih uh, lebih mudah uh, detect apakah sifat kongruen yang ada dalam segitiga itu. Okey, boleh. Jadi tutorial latih kendiri 5.1B. Tutorial latih kendiri 5.1B. Soalan 1 saja muka surat 131. Okey, saya ulang balik latih kendiri 5.1B. Soalan 1 muka surat 131. Kalau ada masalah nanti boleh bagi tahu kita akan bincang dalam dalam sesi akan datang. Ada soalan setakat ni? Ini maybe ada. Tak ada eh? Boleh faham? Tak ada. Tak ada. Ya? Faham, oh, tak ada. Ha, yeah. Okay, ya. Yeah. Okey tak? Ya? Okey, okey, okey. Okey eh? Jadi okay. saya... Ha, apa yang tanya Anis? Ah, tak, tak, tak. Okey, jadi saya ulang balik. Untuk kongruen ni, apa yang kita boleh faham tentang kongruen Siapa boleh bagi tahu? Apa yang kita faham tentang kongruan? Dia uh, bentuk sama. Pertama, bentuk sama. Bentuk sama. Bentuk sama. Bentuk sama. Walaupun dia terbalik, Walaupun terbalik tetap boleh dikira asalkan bentuk sama. Dia tak berubah saiz. Kedua apa lagi? Sisi, macam mana sisi dia. Sisi dia sama. Sisi yang sama sisi. sepadan, yang sama panjang. Okey. Kemudian dia punya sudut sama. Sudut yang sepadan yang sama. Boleh eh? Ha, jadi, ya. itulah dipanggil kongruen. Kalau ada satu ciri yang tak sama, maka kita anggap sebagai dua objek itu adalah tidak kongruen. Tak kongruen. Okay? Baik. Itu saja untuk hari ini. Terima kasih uh, kerana meluangkan masa. Kita akan jumpa pada hari... Hari... Kamis. Ya. Hari Kamis. Kamis. Yeah, Okey. Eh? Kalau ada sebarang soalan nanti boleh uh, boleh munculkan pada dalam grup WhatsApp kita akan bincang bersama. Okey, baik terima kasih. Saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. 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 Terima